Alhamdulillah bertemu kembali. Bayaran ganjaran faedah serta pencen milik Allahyarham Lieutenant Colonel Muhammad Zahir Armaya oleh Angkatan Tentera Malaysia ATM telah diselesaikan bermula Oktober tahun lalu. Perkara itu ditegaskan Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV Major General Datuk Zulkarnain Ahmad sekaligus menjelaskan situasi sebenar berhubung isu kebajikan anak-anak Allahyarham. Major General Datuk Zulkarnain Ahmad berkata bayaran itu meliputi bayaran ganjaran, faedah gantian cuti rehat FGCR, pencen terbitan, pencen orang tanggungan dan ex gratia orang tanggungan. Dan bayaran yang telah dibuat kepada Balu, Allahyarham Lieutenant Colonel Muhammad Zahir bin Amaya, iaitu Puan Nur Safinar binti Harun, bayaran one-off ganjaran terbitan dan FGCR, bayaran secara one-off telah dilaksanakan pada bulan Oktober 2019 berjumlah RM91,983.73. Manakala bayaran one-off ganjaran terbitan kepada Ibu Rusunjan Muhammad berjumlah RM16,029 telah dibuat pada Mac 2020 dan bayaran one-off ganjaran terbitan dan FGCR kepada dua anak bekas isteri pertama telah dilaksanakan pada Oktober 2019 berjumlah RM32,923.28. Sementara itu, bulanan pencen terbitan, pencen orang tanggungan dan ex gratia orang tanggungan bayaran bulanan berjumlah RM5,416.62 telah dilaksanakan mulai bulan November 2019. Bagaimanapun, ketetapan pengagihan melibatkan wang sumbangan orang ramai dan insurans adalah di luar bidang kuasa pihak kementerian, ATM mahupun JHEV ATM. Datuk Zulkarnain Ahmad berkata demikian dalam sidang media di Ibu Negara pagi tadi.